Tunggur hantu guna bila tu nyuhai tu simpun saya kata mengatatu guna kacihrangan tu nak kasamih tataan tini tu nak kacihrangan apalapatan i bila guna parwatan tu nak jauh tungpu guangguang cu na tungguan cu tini mita hitang tu nak mangalaya asal ikat tini malaribat tu nak syukuran si国际泛舟铁人三项不大多都乌塔来定义都能够在外面的长滨双浪金刚马拉松上来定义阿米沙大帮队定义台湾给他们阿们爱他们帮忙给他上来他台台上还得定那个位置我们忙来定义阿米里夫哇2018我们长滨双浪金刚马拉松吉秀布兰西国际泛舟铁人竞赛呢正式启动Misa tabang tu apangangan guna syukuran si koji tiaran san siang yang mampu negai asali kakak yang mengalayai lundu kandu tani tini apangangan. Anini undali petaning ra ira guna cifar, ucikai atau kuliciu. Nenem apulatlan mutup arumi atam sa tabang. Anini yang mehcaan ira guna tunggalan ira itina melipat tu cifar. Nenai ira tu kumita api kaput amat haira hitlang tuislang tani tini api kaput. 我们特别开放一组叫做纯泛舟组，那如果是铁人三项的，它必须要这个泛舟11公里，然后再跑步12.6公里，再骑自行车44公里，所以真正的是铁人。泛舟其实在这个地方应该也没有办法练，所以我们只能练的是说强化我们上半身的力量，包括手啊、手部的力量，包括核心、腰部这些地方都是在划船这个部分会使用到的一个部分。Iran tu guna sapi halha nyunaru ay asali kakak tu na milih petai tu na 2018 Changbin Shuanglang Jingkang Marathon tu na 5 apulatan nem aromi atam satapang. Sao sapatala nara itini tu keru una yuemin lala tui. Iran tu guna patsli nara tu na milih petai asali kakak. 每一个部落我们的乡亲呢都会展现他的热情来为您加油。Iran guna bilaga nyunaru Changbin Shang Shang Chang.Ayah nona rumi ad lay camping cipan cua sana nira usapatala nira tu nami di petai asali gagak. Anini mehzan una patutungan una jau tongpu guangguang cu dini tu na pasawali. Jika tengce unian tu na syukuran si koci pan cua tiren san siang akalarifet ira iho kuna patutungan nang ra una camping suang lang jingkang malasong. Tani kita milifet tu na biuntuk tani iho kita misarama aminan neng tu na kakapah nona salawat janitini tu na pasawali.就还没准备再读书完了。